there's a heavy blue. Want to love and want to lose. Sweet divine, the heavy truth. Why do I want? Don't make me choose. I don't wanna feel the way that I waited that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. Oh, ada boiling lah, boiling depan tu. Rasanya semua tambah tu. Mari kita balik ni. Polo takkan jatuh. Dia tambah saja-saja. Depan dah penuh dah, kita ambil buat low lah, buat balik. Memang banyak hari ni tambahan. Allah. Baru baling, tak ada jatuh lagi. Penuh, penuh. Auto release. Adik. Kutip lagi, kutip lagi. Sementara dia duduk ada. Dia tu nampak weh. Boiling tambah tu. Oh. Tu dia tu. Tiga ekor Allah jatuh. Boiling tambah saja. Duduk diam. Takkan jatuh habis. Oh, sudah. Disebabkan seekor saja. Habis polo aku. Ini yang malas ni. Sabar. Okay, geng, cari lagi geng.
Allah lucu. Lucut, lucut. Tu dia, tengok. Tu dia. Tu dia. Dua ekor, dua ekor. Ni memang anak ikan tambang no. Seridin, Seridin. Seridin kita tak mau. Buang lu. Tak lekat. Oh, oh. Penuh. Member kita baru buat naik. Saya bagi. Jadi ya. Satu buat tangan. Dia tekan man. Yang video tak ada nak ambil tadi. Tadi ke mana ni ngomong aja ngomong. Ni tambah nah. Cari tambang lagi.
je. Hey, main seorang 3 ekor ni. Ini usap kan? Ui. Belik-belik ada dalam kotak tu. Dalam. Kapu man. Kapu. Yang buat teman seekor ah. Allah lucu. Allahu akbar kasaknya. Sayang. Allah lucu. Aku pam habis dah kot man. Allah sayang. Paling dekat kat kot. Karang ni man.
lagi. Area, make noise, ACDC, balance, keep on the track.